Ini adalah sekolah kebangsaan Kelawit Bintulu, Sarawak, guys. Tapi dia di bahagian Tatau. Walaupun sekolah ni kebangsaan Kelawit Bintulu, tapi daerah di bahagian Tatau, guys. Oke okay guys, kita baru saja sampai di SK Kelawit guys. Ini adik-adik kita yang nak gunakan nih guys. Oke okay guys, atas. Hai. Guru besar. Guru besar kah? Oh. Hai, oke. Sek. Apa kabar, Ayu? Sehat. Ini. Medik di offshore tu. Ini adalah milik guru di SK Kelawit guys. Antara sekolah ke antara daerah? Antara sekolah. Yang berlatih lah. Oke. Okay. Apa perasaan semua mendapat kasut yang baru? Gembira? Semua Iban kah? Ya. Ada yang Muslim? Ada. Ya. Ada. Semuanya campur ah. Sampai 100 meter sini. 100 meter, 100 meter. Lari pecut, lari pecut. Sini dia. Satu meter dek. Siapa nama? Agustin Akon. Aton. Aton. Dia orang tahu tak? Oh, ini perasaan eh. Boleh kasih itu baru. Jadi semangat lah. Kau berlari laju lah. Antara sekolah ke antara daerah tu tadi? Antara sekolah. Jika semangat lah training. Terus semangat hari kami. Hari episode ulang. Jauh kami hari miri tadi. Datang kita dengan kasut, kena kita semua. Untuk semualah, bukan seorang sajalah. Beri semangat SK Kelawit. SK Kelawit ada? Ya. SK Kelawit. Majulah sukan untuk negara lah. Jadi antara kita semua, kasut-kasut baru. Kena mengah. Okey. Ya, kamera. Jangan lupa. Jangan lupa.
cepat. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Okay guys. Pohon selasih tumbuh sebatang, sayang merbah di dahan cemara. Terima kasih dan selamat datang. Kalimah bismillah pembuka bicara. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Yang berusaha Encik Zakir Mego, Wakil FSPO dalam tim. Yang dihormati Encik Janudin bin Abdul Rahman, Guru Besar SKM Kawit. Yang dihormati Puan Wati BTP ini, penolong kanan pentadbiran pihak FSPO dalam tim, guru dan murid-murid sekalian. Bersyukur kita kehadrat Ilahi kerana dengan izinnya kita dapat berkumpul di sini pada hari ini bagi menjayakan majlis penyerahan sumbangan khas daripada pihak FSPO dalam tim kepada para atlet SK Kelawi. Hadirin sekalian, bagi memulakan majlis kita pada hari ini, hadirin dipersilakan untuk berdiri bagi menyanyikan lagu Negaraku dan lagu Ibu Pertiwi. Para hadirin dipersilakan duduk. Para hadirin sekalian, majlis diteruskan lagi dengan menjemput yang dihormati Encik Jaludin bin Abdul Rahman, Guru Besar SK Kelawi untuk menyampaikan ucapan alu-aluan. Majlis menjemput dan mempersilakan. Terima kasih Ibu Nur Nabila waktu pembesaran majlis kita pada pagi ini. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbishrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Astagfirullahaladzim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Salam memperkasakan pendidikan, melestarikan kemenjajah murid.
Salam sekolah tu sejahtera, salam menjulang pendidikan Sarawak. Fly, kenalah fly. Fly, kenalah fly. Salam atau Sarawak Kebilang, salam ex Sarawak Kebilang, Kebilang 2023. Yang berusaha Cikgu Wati dan Bibi ini penolong kanan ketakbiran. Yang dihormati Cikgu Rudi Kuat, penolong kanan wang murid. Yang dihormati Cikgu Bukung, ketua rombongan daripada FPSO lah. Dan rakan-rakan sepatukan yang dihormati Cikgu Grey selaku guru penyelaras program penyerahan kasut pukat oleh FPSO, dan yang dihormati Cikgu Muhammad dan Cikgu Nur Nabila serta yang disayangi pos-pos CSR iaitu projek apa ni, program community dan dipahamkan kelab FPSU Lang ini adalah daripada Miri, dan mereka telah bertolak seawal jam 5 pagi daripada Miri, dan alhamdulillah selamat sampai ke sekolah kita dalam jam 11 lalu tadi. Jadi saya sekali lagi mengucapkan terima kasih banyak kepada rombongan FPSO Milang ini. Kita bagi satu tepukan gemuruh. Tepuk-tepuk PS25. Sekali lagi. Tepuk gemuruh. Okey. Itulah tumpukan semangat daripada pelajar-pelajar kita kepada pihak FPSO lah. Jadi dalam kesempatan ini juga saya pun ingin mengucapkan tahniah kepada Ibu Grey dan unit Koko yang telah menguruskan program ini. Di mana saya kira program ini adalah bertepatanlah dengan visi dan misi kita. Kerana untuk makluman Cik Zekiu dan rombongan, kita punya visi ialah kita gemilang-gemilang 2023. Dan dengan itu saya bagi tahu tadi, misi kita agak dah ke arah misi tersebut. Kerana dengan penyerahan ini yang telah diurutkan oleh Cikgu Grey, kita lihat kemungkinan murid-murid kita ini akan tercapai satu hasrat kita nak melihat kemenjadian murid. Seperti yang saya maklumkan secara tak langsung tadi kepada Cik Zek dengan rombongan, kementerian memang nak lihat murid-murid kita ini menjadi. Pertama ialah pandai belajar, betul? Nah, yang kedua ialah dia boleh mengamalkan 14 nilai-nilai murni, di mana pihak kementerian memang mengharapkan murid-murid di seluruh negara menjadi rakyat yang berguna, terutama untuk diri sendiri, keluarga, masyarakat, bangsa dan negara kita balik Malaysia. Jadi ingat, itulah tujuan pihak sekolah berhubung dengan pihak-pihak luar untuk menjalinkan jaringan dan jaringan untuk murid-murid. Okey. Jadi sekurang-kurangnya tahun depan murid-murid akan lebih bersemangat dengan latihan intensif yang dibuat oleh Cikgu Grey dan Unit Koko.
dipahamkan Ibu Giri tidak kasut teknik kan, yang terpakai, tapi semuanya kasut baru. Wow. Apa nak katakan? Nah, ataupun tak payah usah balik bagi anak usah. PHK dia 99 ringgit 100 ringgit. Pusing lagi 100. Dan yang ini apa bernasib baik 110 ringgit. Nah, okay. Ha, okay, bagus. Bagus lagi. Ha? Jadi disertakan dengan skopi. Jadi inilah semangat. Training kuat-kuat. Ha? Dan lawan betul-betul. InsyaAllah kita akan dapat wakili daerah, wakili bahagian dan negeri Sarawak. Ha? Pada tahun 2023. Alang-alang kamu nak lari, lari betul-betul. Alang-alang nak training, training betul-betul. Jangan buat bangsa. Bila kamu dah dapat wakili negeri, peringkat kebangsaan dan ada nama, pokoknya kamu nanti yang tahun 5, eh, tahun 4, tahun 3, tahun 2 ini kamu akan pergi ke sekolah. Bukan. Dia akan jurukan kamu ke sekolah tersebut. Tak semuanya murid-murid ini, tak semuanya pandai. Tak semuanya menguasai. Kita katakan di sini untuk masjid thank you dan rakan-rakan sekolah kita ini, kita nak kemelan di segi akademik kita. Dan konsep kita ialah say no to 2MEM. Menguasai tahap minimum. Sekarang ini kita dah tidak ada SDM lagi. Macam PSR, FPM masih ada lah. PSR tak ada. Tiga pun tidak ada. Kita nilai budak melalui pemerhatian rasa pembatan. Dan yang artinya dimurahkan rezeki. Itu kebalik tu. Wah, okay. Nah, dimurahkan rezeki. Dan sekali lagi saya mengucapkan terima kasih banyak. Kerana inilah yang sebelum ini kita pun menerima pakaian daripada Petronas lah. Tidak ada lagi daripada selat-selatnya semacam ini. Okay, terima kasih banyak. Yang baik datang dari Allah Subhanahu Wa Taala yang mengalami hadir saya sendiri. Okay. Untuk maju-maju lagi kita rakan-rakan, kalau kita tengok menjadi murid-murid kita, salah satunya ialah mereka ni akan bila berjumpa dengan siapa-siapa saja termasuk guru dan kaki tangan, mereka akan tunduk dan mengucapkan salam sejahtera. Itu yang kita amalkan. Dan apabila berlagu, kami memang terapkanlah murid-murid, guru-guru, ibu bapa di sini, dia akan letak tangan di dada dan akan menyanyikan lagu Negaraku, lagu Pertiwiku dan Al-Fatihah. Nah, ini kita nak lihat mencari yang boleh yang kita asuh untuk di sini. Kan? Yang baik kita akan berkata kepada Allah SWT, yang lemah ialah kelemahan diri saya sendiri. Nah, mohon maaf sekiranya majlis ini tidak tidak baiklah. Mungkin ada catatan kelemahan dalam majlis ini. Dan sekali lagi saya ucapkan terima kasih banyak kepada Cik Zeki dan rumpungan Kelab MPSO Kelang. Semoga rumpungan akan selamat kembali sampai ke Miri dan selamat dalam perjalanan kembali. Ya, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kemas tempawan buat puteri busana indah tampil bergaya. Sedilah Tuan Budiman tampilkan diri bersama madah kata pujangga. Majlis diteruskan lagi dengan menjemput yang berusaha Encik Zakir Megoh, wakil FPSO tetap free untuk menyampaikan kata-kata ucapan. Dengan segala hormatnya, majlis mempersilakan. Selamat pagi. Selamat hari ini. Terima kasih telah menonton dan menonton video
sekolahan. Sampai 20 tahun, sekali lagi kita masuk ke sekolah hari. Okey, yang pertama sekali, terima kasih Cikgu Mosi Kati, Sejak Bersara, Tuan Proposal, Cikgu Zainuddin, guru-guru, banyak-banyak SK kami. Rakan-rakan kepada kami sampai tadi ya. Okey, salam sejahtera saya ucapkan. Terlebih dahulu saya mengucapkan jutaan terima kasih kerana diberi peluang untuk menyampaikan ucapan dalam di sekitar pada tengah ini. Baik, pada mulanya kami daripada tim KKSO Alam berasrat untuk menyampaikan ataupun menyampaikan kasut sukan pakai sebenarnya. Namun kita telah berjumpa dengan kita berpikir tertulang dan beliau bersetuju untuk kita mengucik dana dan menggunakan dana ini pada ajar SK kahwin seperti yang apa dikatakan oleh Kapten Abdullah. Why not kita bagi kasut baru daripada kita menyebarkan kasut sukan terpakai. Dan kita telah capai target untuk membuat collection ini tak sampai 2 minggu kita dah capai target. Dan minggu lepas kita telah pergi beli kasut ini ya. Okay. Dan kemudian okay, kenapa saya sering sebut FPSO Halal Team? Ini adalah disebabkan semua kutipan dana adalah daripada kru-kru anak kapal dan orang perseorangan. Dan kami tidak melibatkan syarikat di mana kami tugas. Dan ini adalah sebagai daripada aktiviti CSR anak-anak kapal di FPSO Halal. Dan dengan adanya kasut sukan baru ini, kami daripada tim FPSO Halal agar anak-anak ini terus maju dalam akademik dan sukan. Baik, mulai ke sukan tapi jangan lupa dengan akademik. Sebelum saya menamatkan ucapan, sekali lagi saya mewakili tim FPSO Halal ingin mengucapkan jutaan terima kasih dan selamat berjaya. Terima kasih. Hadirin sekalian, tanpa melengahkan masa, majlis diteruskan lagi dengan gimmick penyerahan sumbangan kasut daripada pihak FPSO terlantik kepada pihak Sekolah Kebangsaan Selangor. Oleh itu, dipersilakan yang dihormati Encik Zaki Bego untuk menyampaikan, untuk menyempurnakan penyerahan sumbangan kasut ini kepada Wakil Pelajar SK Selangor, iaitu Adik Michelle dan Adik Bogor. Dan seterusnya sebagai tanda penghargaan dan ucapan terima kasih daripada kami warga Sekolah Kebangsaan Kelawi dengan ini, majlis menjemput yang berusaha Encik Jadudin bin Abdul Rahman, Guru Besar SK Kelawi untuk menyampaikan cenderamata tenang kenangan kepada yang dihormati Encik Zaki Begong, Wakil FPSO Selangit. Silakan. Okay.
APSO. Oke. Oke, good, good, good. Oke. Okay. Cikgu sekolah dulu. Hmm. Mana pakai kasut macam tu? Terima kasih. Jadi, Mira, terima kasih tu nampakan. Ni maksudnya siapa ni nanti? Jangan macam tu nampak. Oke, okay, thank you. Oh, guys, ini dia tim dari EPSO lah, guys. Cikgu SPK Lawit.